Halo, salam sejahtera. Salam sejahtera. Hari ini pasal dalam minggu ni saya pun tak tahu. Asyik banyak soalan-soalan cepu mas saya jawab. Kadang-kadang letih juga nak jawab. Okey, berkenaan hari ni saya nak bercerita berkenaan 2 knot dengan 4 knot. Okey. 2 knot and 4 knot. Okey, knot. Okey. Sebab so, misalnya kat sinilah. Kat sini kita sudah habis main. Main kita dah tarik tengah. Okey, tarik tengah. Yang ini kena buat knot. Yang ini mesti kena buat knot, okey. So jadi satu knot. Okey, ni knot yang pertama. Ni untuk main eh. Untuk main satu knot. So, siap. So, now ada satu knot. Alright. Sekarang, yang dua knot, yang ini, diorang tak potong. Okay. Tali ni, diorang tak potong. Dia terus continue. Diorang terus continue kat sini. Nampak? Sekarang sini ada knot, sini tak ada knot. Diorang continue sini. So, yang ini tegang. Yang sini, yang ada knot. Ini dengan nampak tak? Okey. Longgar. So, yang sini akan ke bawah, yang sini akan naik. So, sengit kalau dua knot. That's why saya tak boleh buat dua knot. Dua knot itu salah. Alright. So, empat knot kena, yang ini kena potong. So, kita buat knot untuk belah kanan pula. Belah tadi belah kiri, yang ini untuk belah kanan pula. Okey. Lagi satu knot. Okey, yang ini untuk main cross, untuk tali cross. So, kat bawah akan jadi 3 knot, dekat atas yang dekat sini akan jadi lagi satu knot. So, 4 knot. Itulah cerita dia. Itulah kisah dia knot ni, ya. Yeah? Knot ni berkisah macam tu lah. Alright. Tu yang saya cakap. Cara yang paling betul, cara yang paling-paling betul. Mesti kena 4 knot. Okay. Bila 4 knot. Okay. Bila 4 knot. Yang sini longgar, yang sini longgar. So, frame kita. Ni, frame. Frame kita sini balance. Okay. Bila kita dah tarik cross, dia akan naik balik seiring. Okay. So, kalau dua knot, macam mana tadi ni? Mana tadi? Mana tadi yang dua knot? Okay. Kalau yang dua knot macam ni lah. Satu, dua. Dua, tiga pun boleh ambil kat depan. Kat knot, longgar. Tak ada knot. Keras. Yang sini, ke bawah. Yang sini, kita naik. So, tak ada, tak ada reason apa lah yang kata reason dua knot sedap sikit, dua knot lambat putus, dua knot tension tahan, dua knot apa semua tak ada. Okay, dua knot just shortcut. Okay, shortcut sahaja. Malas nak buat. Okay, malas nak buat itu saja. Pasal tak ada teori lagi yang mengatakan dua knot bagus, dua knot apa. Pasal bila dah sengit, bila frame tu sengit, so sweet spot kita akan lari. Okay? So sweet spot akan lari. Okay, saya cerita kisah dia macam ni. Sekejap, saya you enjoy sekejap. Saya dalam 3 minit, saya nak habiskan yang ini dulu, eh. Cerita je berkisah macam ni, okay? Saya start swinging dalam tahun 2000. Tahun 2000, saya start swinging, okay? That time, masa tu semua start daripada tepi. Okey. Masa tu start cikgu-cikgu dulu-dulu, uncle-uncle dulu, guru-guru dulu, master-master dulu start tarik daripada tepi. Dari tepi sini start, dia bawa ke sini, habis bawah dia bawa naik atas. Itu asalnya dua knot. Okey. Asalnya dua knot start tarik dari tepi bawah ke atas. Pasal start tarik tu dia keras, lepas tu yang sini pun dia keras. Bawah bawa naik atas. Okay, start dua knot pasal start tarik dari tepi. Tapi tarik dari tepi itu salah. Okay, siapa yang tarik dari tepi, tolong tukar ya. Kita mesti tarik dari tengah.
Okey, tarik dari tengah baru betul. Tarik dari tepi, jangan buat sama sekali. Paling dia destroy frame. Frame tu sengit ke sini, lepas tu nak balas balik, dia tak akan balance lagi frame kita. Okey. Kalau tarik dari tepi, bawa ke sini, bawah, buat ni atas, itu salah eh. Itu salah. Itulah puncanya, startingnya dua knot. Tarik dari knot sini, dia knot dulu, lepas tu dia start tarik, dia habiskan ke sini, bawah, dia naik ke atas, jadi satu lagi knot. So, jadi dua knot. Okey. Puncanya, asalnya, datangnya dua knot itu. Okey, dua knot tu startnya daripada cara tarik yang salah. Okey. Tapi kalau tarik dari tengah, mesti 4 knot. Baru balance kita punya raket, baru sedap kita punya raket. Okay? So, terpulang kepada masing-masing. Saya yang cerita ni. Berlandaskan daripada experience saya start menarik tali dari tahun 2000. Tahun 2000 masa tu pakai manual lagi. Kita pakai manual lagi, bang. Okay? Masa start saya 2002, saya start untuk tournament pun masa tu masih lagi tarik daripada tepi. Okay? After saya rasa dalam 2005 kot. Dalam 2005, team Japan, masa tu manager, your next manager, promotion manager, Mr. Yuza-san. Lepas tu, masa tu team Will daripada UK pun ada datang ke KL. Jumpa, dia tengok, dia cerita. Okay, dia bagi tahu saya apa cara ni, salah apa semua. So, dia bagi tahu saya kenapa salah dan mengapa salah. Alright. Cara yang paling betul, betul-betul punya cara itu Japan style. Kosong. Kita start daripada tengah, habis. Tali potong dua, start daripada tengah. Tarik. Knot, and then start cross. Masuk sulam, bawa ni atas. Tapi cara tu agak memakan masa. Okay. Agak memakan masa. Dengan market Malaysia, dengan pekerja kita, dengan fee of labor kita, tak boleh gunakan cara tu pasal akan merugikan kedai. Okay, so kita dalam tournament masa tu, saya ingat lagi masa tu tournament tahun 2007 ataupun 2006 World Champ dekat KL. Biasanya kalau tournament kita akan menggunakan cara Japan style, okay? Japan style kita sulam atas semua. Tapi masa tu team kita tak cukup orang, okay? Tak cukup orang. And then masa tu World Champ almost 90% player menggunakan Yonex. Masa tu raket dah terlampau banyak. Alright. Saya request wave. Kita wave dulu, lepas tu tarik ikut cara betul punya. Dari tengah 4 knot, bawah buat ni atas. Okay, cara itu diterima. Okay, cara itu boleh diterima. Cuma dia punya beza dengan Japan style dah bersulam. Tapi masih lagi tarik daripada tengah, masih lagi knot dekat sini, cross knot, bawa naik atas. Okay, itulah jadinya puncanya. 4 knot. Okay, yang ini pasal kita dah sulam, kita sini kita akan potong, baru kita buat knot. Alright, itu cara yang paling betul. Okay, dapat. Sekarang banyak perbalahan antara 2 knot dengan 4 knot. Okay, 2 knot dengan 4 knot memang banyak perbalahan. Saya pun tak tahu nak berbalah macam mana. Tapi dari segi cara, dari segi teorinya, okay, 2 knot shortcut saja. Dia tak ada such of 2 knot bagus ke, 2 knot sedap sikit, apa semua, tak ada. Itu semua teori kampung punya teori. Okay? Lepas tu beza dia, dalil dia 2 knot raket kita tak balance, bang. Tak balance. Bila raket kita tak balance, nampak? Raket kita out of shape, kita punya sweet spot pun lari sikit. Lari sana, lari sikit sini. Tak cantik, tak sedap. So, kalau untuk servis customer, bagus, kita kena buat 4 knot. Saya tak cakap 2 knot salah. 2 knot tak salah. Tapi, shortcut. Bila shortcut, ada benda yang kurang. Bila ada benda kurang, kurang sedap lah. Kurang sedap. Kita nak bagi customer, biar kita bagi the best way, cara bagus, pasal dia orang beli raket, dia orang beli tali. So kita bagi servis yang the best. Okay, kita bagi servis yang the best, baru dia orang repeat kepada kedai kita. Alright, ini nasihat saya. Okay, itu saya harap penjelasan yang detail ni, harap semua boleh faham. Harap tak ada perbalahan lagi antara cerita 2 knot dengan 4 knot. Okay, itu saja. No such thing, ada bidalan lain, cuma
4 knot cara betul, racket balance 2 knot shortcut, racket sengit. Habis cerita. Full stop gitu. Kat kita full stop dekat situ. Antara terpulang kepada kedai tu nak buat 2 knot ke ataupun 4 knot. Kita nak cara betul 4 knot. Kalau 2 knot, okey. So as a customer, kalau kedai tu tak nak tukar, so cari kedai lain yang buat 4 knot. Tapi make sure tarik dari center. Jangan tarik dari tepi. Pasal saya pun dulu asal-asal saya starting memasang tali pun saya tarik dari tepi. Salah. Okey? Itu totally totally wrong. Okey? Totally totally wrong. Okey, sekejap lagi ya. Kita layan dulu sikit ni. Pasal raket pun kalau dah tarik pun kita make sure secepat yang mungkin habiskan. Pasal jangan bagi dia pressure. Masa dia tarik, masa tarik tali itulah raket full pressure. Okey? Dia tak balance. Alright, so make sure kita tarik tali secepat yang mungkin. Tapi jangan merosakkan tali. Okay, itu kita akan cerita dalam cerita-cerita lain, dalam video-video yang lain. So, hari ini kita nak cerita pasal 2 knot, 4 knot. Sekarang kita ada 1, 2, 3 knot. Alright, akan habis. Bila habis ni, kita akan start. Begitulah cerita dia antara 2 knot dengan 4 knot. Alright, 2 knot ni cuma itulah. Malas nak potong tepi ni. Malas nak potong tepi ni saja. Dia ambil masa, saya rasa dalam 1 minit je. Dalam 1 minit only. Dalam 1 minit saja. Bila kita ubah tu, dia kadang-kadang benda yang dah lama kita buat. Yang dah lama kita buat. Dari dulu pun sifu kita ajar macam tu. Yang sifu kita pun, sifu dia pun ajar macam tu. Kita nak ubah tu susah sikit. Tapi make sure benda-benda bagus kita ubah. Okey, benda bagus kita ubah. Okey, kita jangan benda yang tak betul tu kita membetulkan benda tu. Mengiyakan benda tu tak bagus. Okey, kita mesti kasih servis yang the best untuk kita punya customer. Pasal dia orang bayar tali, dia orang bayar raket. Okey. So kita bagi dia orang maksimum kesedapan yang maksimum. Kesedapan yang maksimum, ya. So, hari ni saya terpanggil nak buat video ni. Alright, siapa yang belum subscribe, boleh subscribe. Badminton World by Halim Sri. So, yang video ni, yang penjelasan ni pun saya cuma post dekat YouTube channel saya saja. Okay. Harap-harap yang lain-lain jangan berkecil hati ya dengan apa yang saya cakap, okay. Yang baik kita terima, okey? Yang baik kita terima, okey? Jangan menegakkan benang yang basah. Jangan ada teori lagi 2 knot macam ni, 4 knot macam ni, bla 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 bla, tak ada. No such thing of that. Itu semua teori kampung punya, okey? Teori kampung punya. Bila dah benda shortcut, ada juga ada benda yang kurang lah. Bila dah shortcut tu mesti ada benda kurang. Nak kejar masa tu mesti ada benda yang kurang. So dia tak memakan masa sangat. Dia makan masa saya rasa 1 minit je. Okey? 1 minit je. Tarik, potong, buat knot, lepas tu buat knot untuk cross. That's all. Okey? Itu sahaja. Tak payah nak gaduh-gaduh cakap 2 knot sedap, tak payah nak cakap 4 knot tak sedap apa semua. Tak ada. Itu tak ada. Itu tak payah berdebatlah. Bab-bab tu tak payah berdebatlah. Pasal benda yang bagus kita ikut. Okey, kita as a stringer, as a peniaga, kita mau kasih service the best untuk kita punya customer. Baru customer kita datang balik. Okay, so saya harap semua-semua yang menonton boleh terima apa yang saya cakap, boleh faham apa yang saya cakap. So saya harap lepas ni tak ada lagi lah persoalan 2 knot dengan 4 knot. Okay, itu depend. Orang tu nak buat 2 knot ke? 2 knot tak salah ya. Saya tak cakap 2 knot salah. Tapi kalau tarik tepi, salah. Tarik start daripada sini, buat sini, tu salah. Okay? Tapi kalau tarik tengah, 2 knot tak salah. Cuma shortcut sahaja. Itu bergantung kepada kedai yang akan membuatnya. Alright. So, done. Okay. So, ni lah dia. 1, 2, 3. Main knot, 1, 2. Cross knot, 1, 2. So, jadilah dia 4 knot. Okay. 4 knot. Alright.
And then kepada, okay, saya ahli bahasa sikit lah. Kepada bapak-bapak yang di Indonesia, pak. Alright, sorry, pak. Hari ni ceritanya, pak. Ceritanya 2 knot dengan 4 knot, pak. Okay, 2 knot dengan 4 knot, okay. Saya pun ke Indon memasang mesin hampir 7-8 daerah, pak. Ke Balikpapan, ke Surabaya, ke Bali 2 kali, ke Medan. Kalau toko yang membeli mesin Yonex, mesin sendal Yonex, saya dipasang, pak. Di sana memang sulit. Di sana ada macam-macam cara, pak. Tapi cara yang betul, tarik dari tengah, pak. Knot sini, knot sini, crossnya satu knot, habisnya satu knot, ya. Ini khas untuk yang bapak-bapak yang di Indonesia. Cara yang paling betul, 4 knot. Kalau 2 knot tu tarik di tengah itu, itu shortcut, pak. Shortcut. Racketnya sengit. Okay? Alright, lagi satu. Today, I want to talk about 4 knot and 2 knot. Okay? 4 knot and 2 knot. Very sorry. Okay, 4 knot and 2 knot. Alright. Normal, correct way, the correct way is you pull your string from center until the end, 1 knot and then 1 knot for main, okay? For cross, starting knot and the end of knot, so 1 bracket, 4 knot, the correct way, okay? The shortcut way is 2 knot, 2 knot, when you start center, end over here, this one over here, make sure confirm have knot, okay? Over here, the string not cut the string and you just continue the cross. So, end of knot here, end of the string and the knot here. So, become 2 knot. So, your racket is out of shape little bit. Out of shape little bit, okay? That is not good, okay? The correct way is 4 knot, okay? No such thing of 2 knot, the tension is good. 4 knot tension is can run away, easy to break. Okay, no such a thing of that reason. Alright, so thank you very much. Terima kasih banyak. Untuk keterangan lanjut, you can come to the shop Ho Eng Sport. Okay, can come to the shop Ho Eng Sport, and then I give you detailed explanation. Alright, explanation. So macam tu yang bapak-bapak di Indonesia, selamat ya pak. Okay, yang kepada siapa-siapa, alright, boleh datang kedai. And then yang belum subscribe boleh subscribe. Okay, apa lagi kita cerita? Untuk keterangan lanjut boleh datang kedai. So majulah sukan untuk negara. See you. Bye bye.